tío, me pupo. What's up? Oh, no, I'm sorry. Let's do this. ¡Oye, Matías! ¡Pam! ¡Oh, rico ese! ¡Ah, pues la buena! ¡Ah, se puso la buena, pubos! ¡Yuyu, pues mi yu pila! ¡Pam! ¡Yuyu, Atlas la! Ah, shit. When somebody loved me, everything was beautiful. Motelibrimun. Mending mana, bos? Lambu lah kata. Tapi boleh oh, saya beri bergabung berubah dengan si Ali tu lah, hantar lah. A few inches later. Hello there. Hey! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Welcome to Mobile Legends. Okay. Saya pun tak tahu kenapa berdiri ni orang beli jungle ni. Saya tak faham kenapa Cyclops ni beli jungle. Cyclops ambil red buff tak apalah. Bagi saya ambil red buff lah. Tukar. Habis 3 orang jungle lah. Betul-betul. Masuk Freya jungle. 4 jungle. Serius lah. Tukar. Aurora ikut gua. Tak. Aurora ikut gua Aurora. Macam punya tu. Jangan. Dia ikut Tukar nanti. Tukar. Easy. Dia bala lincah. Tukar. Santai apa saya? Bos, ada tiap apa keras? Freeze. Kenapa tak freeze? Go je. Go. Boleh freeze dah tadi. Go. Weh. Kenapa ya? Bos. Jangan simpan skill, bos. Tukar. I crit di skinnya. Hero tak ada nak di skinnya. Ni okey ke tidak ke ni? Tukar! Apalah, saya clear wave dia dulu. I'm coming, boss! Bertahan! Woi! Aduh. Saya tak tahu macam mana. Kita baru nak tukar tadi tapi tak matilah pula kawan tu. Oh, dia nak perang kat bawah. Jap. Kami. Ayah sangkut. Ayo, sopan dia, bos. Kenapa eh? Hei, Sobriel lah. Tukar. Hei, sakit dia. Mati saya, bos. Kenapa enemy punya orang Myanmar sanggup jadi tank lah, main popol. What's up? Oh, no, I'm sorry. Let's do this. Easy. Oh, dia mati eh? Saya dah bagi dia perlahan terciduk eh? Aduh. Wih, itu pun ada rempatnya. Eh, baik dia defend mid lah. Saya tadi
Tak ada skin, tak ada skin ni. Guna, guna, guna. Yeah, boy. Punya ramai dalam bus ni seorang je. Okay, ambil blue bar sekejap. Teruk public macam tu. Tak tahulah, tengok jugalah. Ada masa okay, ada masa tidak. Aduh, sebelah je kisah. No, salah, no, salah. Sorry, sorry, sorry. Minta maaf, minta maaf, minta maaf, minta maaf, minta maaf. Motor masih hidup. Asyik baik dapat ngelak. Ni saya cek jangan ujak. Okay, dah. Kita on the way datang balik, kita on the way datang balik. Untuk you kawan, untuk you kawan. You punya posa kita datang balik kawan. Sangkut. Cabut lagi. Dalam tower tak nak kita rush dalam tu kan. Kita pula yang mati nanti. Saya tak tahu macam mana main. Tapi susah lah game ni. Saya naik turun kiri kanan depan belakang. Weh, bottom kita bos. Kawan. Macam gerembat si Parsa ni. Si 7 hari mencetak imun tersakiti ni. Aduh, laju buat lari. Woi. Woi. Ah, je betul dia jalan. Up. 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 Ay, susahnya game ni. Lepas si main fake ni, okey. Ah, si baik dah sampai. Aduh, ada popol pula. Saya keluar, tolong aku, saya keluar. Okey, mati dia. Wait. Nak mati dah saya, bos. Aduh, lansi dah jauh sih, gila lah. Aduh. Macam mana kita main ni? Apa dia game macam 14 minit? Lepas tu kita dah kena lama dah ni. Cepat lah kita nak load. Tak tahu lah saya sempat kata. Nope. Oh shit. Ah, game, sorry game rosak game lagi dulu. Kenapa tak dapat? Sorry, kita tak berasa. Nyamuk saya tak ada tadi. Saya fokus nyamuk saya tadi. Saya tengok nyamuk saya dah low kan. Jadi saya skill dia terus. Saya tak banyak timing sebab saya dah tank apa tank load. Lepas tu saya kena hit load. Bang, retry buat apa? Apa? Buat perkasa mah. Let's go, let's go. Saya masih ada harapan lagi. I will give up. Dia daripada awal match tu begitu. Eh, pergi mana ni? Nope. Tak kena. Serius lah, bos. Woo! Sakit. Tak lalu lah bos, saya macam Don't care what they say, we gon' do it anyway.
saya nak kena buat tank sekali ni. Kau tak menangis eh bos. Dah lah, tak ada tank. Saya kena tank. I'm joking. Stop. Aduh, menangis. Pak Samad. Kemo lah Pak Samad. Do something Pak Samad. OB1. Apa ni F4B1 ni? Saya daripada awal main rasa macam main sorang kan? Mana si 7 hari mencintai musim Barca? Saya kena check dia dulu lah geng. Cepat. Nak kena bunuh si Yishin sini. Eh! Tak tekan lah! Penipu je punya game ni! Oh, saya tak tekan lah bo game ni. Penipu. Sakit. Tolong polis. Aduh. Alamak. Sini pertama sini beli. Aduh, jauh betul. Asyik baru je nak main-main dengan orang tu. Apa ya? Sini sabarlah kau boleh ikut. Penat aku main. Iya ke?